Selamat datang ke channel Cikgu Chong dan hari ini kita akan sambung untuk tutorial penggunaan Kalkulator Classwiz. Jadi topik yang akan dibincangkan dalam video ini adalah nisbah, kadar dan kadaran. Jadi untuk makluman semua, topik ini adalah daripada bab 4 matematik tingkatan 1. Jadi mari kita lihat dahulu apa beza antara nisbah, kadar dan kadaran. Jadi nisbah itu adalah untuk membandingkan dua kuantiti yang sama jenis dan diukur dalam unit yang sama. Jadi contohnya adalah apa yang kita boleh bandingkan adalah ketinggian, jisim, bilangan dan sebagainya. Jadi kalau kita nampak nilai itu dalam unit yang berlainan, kita mesti kena tukarkannya kepada unit yang sama dahulu. Dan biasanya dia akan dituliskan dalam nombor yang terendah. Jadi suatu nisbah itu dia bukan nilai yang sebenar, dia adalah dalam bentuk yang terendah, iaitu dia sudah dipermudahkan. Nanti kita akan lihat contoh untuk bahagian ni lah. Dan untuk kadar pula adalah untuk membandingkan dua kuantiti yang berlainan unit. Jadi itulah perbezaannya dengan nisbah. Contoh kadar yang paling biasa kita nampak adalah kelajuan, iaitu melibatkan unit jarak dengan unit masa. Jadi itulah adalah kadar. Dan yang ketiga pula adalah kadaran, iaitu satu hubungan yang menyatakan kesamaan antara dua nisbah atau dua kadar. Jadi pendek kata, kadaran itu sebenarnya adalah untuk membandingkan dua nisbah atau untuk membandingkan dua kadar. Jadi begitulah perbezaan untuk tiga perkara utama dalam bab ini. Jadi apa yang kita akan bincangkan dalam video ini adalah dua jenis soalan ini, iaitu soalan pertama adalah kita akan berkongsi cara untuk ungkapkan nisbah kepada bentuk termudah, iaitu apa yang saya sebut tadi untuk nisbah, iaitu nombor yang kita nampak itu bukan nilai yang sebenar tetapi sudah dipermudahkan kepada nombor yang paling ringkas sudah. Jadi saya akan berkongsi dengan semua macam mana kita gunakan kalkulator untuk menyemak jawapan. Dan seterusnya pula kita juga akan berkongsi cara untuk menentukan suatu nilai yang tidak diketahui dalam satu kadaran, iaitu soalan yang paling biasa kita nampak dalam penyelesaian masalah yang melibatkan kadaran. Jadi tanpa melengah masa, mari kita bincangkan jenis soalan yang pertama. Contoh dua ni adalah jenis soalan yang pertama, iaitu macam mana kita permudahkan nisbah yang diberi itu. Jadi arahan soalan di sini adalah antara berikut manakah nisbah yang setara dengan 27 kepada 45. Jadi maksud setara itu sebenarnya adalah samalah. Jadi manakah nisbah yang di bawah tu adalah sama dengan 27 kepada 45. Jadi kita diberi 4 nisbah yang lain dan kita perlu buat perbandingan. Jadi perhatikan dalam penyelesaian buku teks ni, dia gunakan darab atau bahagi untuk uji sama ada dia boleh tukarkan kepada 27 kepada 45 tu. Jadi di sini saya nak kongsi dengan semua, sebenarnya kita ada langkah penyelesaian yang lain. Contohnya di sini kita boleh tukarkan nisbah ni kepada bentuk pecahan, iaitu 27 itu akan menjadi pengangka, iaitu dituliskan di atas ni 27 dan 45 tu menjadi penyebut. Jadi yang di depan tu akan dituliskan di atas, manakala yang di belakang tu akan dituliskan di bawah. Selepas tu kita gunakan kalkulator untuk menyemak. Jadi tukarkan kepada bentuk pecahan. Jadi tekan pecahan, lepas tu tekan 27, tekan bahagian pergi kanan dan turun ke bawah. Tekan 45 dan tekan sama dengan. Jadi pecahan ini boleh dipermudahkan kepada 3/5. Maksudnya 3/5 tu adalah nisbah yang termudah. Jadi kita hanya perlu uji adakah nisbah yang lain tu dapat ditukarkan kepada 3/5. Jadi perhatikan kepada 9/15 tu kita tukarkan kepada bentuk pecahan, iaitu 9 lepas tu tekan kanan per 15 tekan sama dengan. Jadi dia juga dapat sama 3/5 juga. Maksudnya ini adalah nisbah yang setara. Lepas tu kita uji yang lain. Jadi yang kedua tu kita perhatikan dia adalah 5/3. Jadi kalau kita nak tuliskan dalam bentuk pecahan, dia akan jadi 5/3. Jadi perhatikan adakah dia sama tidak. Jadi dia tidak sama. Sebab kenapa? 5 dan 3 itu sudah terbalik. Jadi yang kedua tu dia tidak setara. Selepas tu kita lihat yang ketiga pula. Kita boleh tekan sekali lagi pecahan. Tekan 5/4. Tekan pergi kanan. Tekan 90. Tekan sama dengan. Jadi sekali lagi kita dapat 3/5. Jadi ini pun adalah nisbah setara.
Dan satu lagi adalah bentuk pecahan. Jadi macam mana kita tekan tu? Kita akan tekan pecahan dahulu. Lepas tu di atas tu kita tekan sekali lagi pecahan. Atas tu adalah satu pecahan. Jadi kita masukkan dulu 1/2 tu. Tekan 1. Pergi ke kanan. 2. Lepas tu pergi kanan. Kena sekali. Kena lagi sekali. Supaya dia turun ke bawah. Lepas tu kita tekan lagi pecahan. Jadi dia akan 5. Lepas tu tekan kanan lagi. Pergi bawah. 6. Jadi kita tekan sama dengan. Dan perhatikan dia dapat juga 3/5. Maka ini pun adalah nisbah setara. Jadi cara macam ni adalah lebih mudah lah. Dan di sini sebenarnya saya kongsikan dengan gunakan kalkulator untuk menyemak jawapan lah. Jadi kalau untuk soalan subjektif tu anda perlu bagikan langkah sebelum anda semak jawapan lah. Jadi begitu saja untuk jenis soalan pertama ini. Jadi mari kita lihat jenis soalan yang kedua. Untuk jenis soalan kedua adalah untuk menentukan nilai yang tidak diketahui dalam satu kadaran. Jadi biasanya kita akan mempunyai satu nilai yang tak ada untuk satu kadaran, iaitu perbandingan antara dua nisbah atau perbandingan antara dua kadar. Jadi di sini kita lihatkan contoh 8 ni. Kos tenaga elektrik ialah 43.6 sen bagi 2 kWh. Berapakah kos untuk penggunaan elektrik sebanyak 30 kWh? Jadi di sini macam mana dia buat? Pertama sekali dia perlu tuliskan dua bentuk pecahan, dan di mana kita punya 43.6 sen tu adalah di atas, selepas tu per 2 kWh, dan manakala satu lagi bahagian ni akan diwakili dengan X. X ini adalah nilai yang kita nak carikan. Jadi dalam buku teks tu, apa yang dia buat sebenarnya dia adalah buat perbandingan untuk bahagian yang ada nilai tu. Di sini dua-dua penyebut tu ada nilai. Jadi 2 ni macam mana jadi 30 adalah darab 15. Maka di atas ni pun adalah darab 15. Jadi apa yang kita perlu buat pertama sekali, pastikan anda pandai untuk tuliskan satu kesamaan untuk kadaran ni. Selepas tu, saya akan ajar anda macam mana gunakan kalkulator untuk menyemak jawapan. Jadi, apa yang kita perlu buat adalah kita perlu pergi ke bahagian menu. Selepas tu, kita perlu carikan kepada bahagian ratio atau nisbah. Jadi, bahagian tu adalah untuk C ya. Jadi, kita perlu pergi ke bahagian C di masa anda akan nampak ratio. Jadi, kalau anda tidak mau scroll satu persatu tu, anda juga boleh tekan alpha, lepas tu tekan C, iaitu yang bahagian merah ni. Jadi dia akan pergi ke bahagian ni. Selepas tu macam mana kita nak gunakan, sama ada gunakan 1 atau 2 tu, kita perlu perhatikan di mana kita punya X. Jadi X tu adalah di atas 30. Maksudnya X tu adalah di depan. Jadi kita akan tekan 1. Selepas tu tekan seperti kesamaan yang kita tuliskan tu. Iaitu depan tu adalah 43.6. Tekan sama dengan. Selepas tu tekan 2. Selepas tu X tu memang adalah tempat X dan kita tekan 30. Jadi tekan sama dengan, kita akan dapat nilainya ialah 654, iaitu nilai X tu. Jadi ini adalah cara yang sangat senang untuk kita menyemak jawapan lah. Dan ini sebenarnya adalah membantu anda untuk semak adakah jawapan anda betul tidak. Dengan syarat anda sudah berjaya menuliskan kesamaan tu dengan betul. Jadi mari kita lihat dengan contoh kedua. Dan kalau anda nak cuba, anda boleh pauskan video dan cuba sendiri dululah. Kalau anda ada Kalkulator Classwiz ni. Jadi contoh 11 ni, Ibu Nurin mencuba resipi membuat roti dengan mencampurkan tepung dan air. Nisbah tepung kepada air ialah 5/3. Sekiranya Ibu Nurin ada 480 gram tepung, berapakah jisim air dalam gram yang diperlukannya? Jadi pertama sekali, dia perlu tuliskan satu kesamaan dahulu. Jadi di sini macam mana dia tuliskan, dia katakan M itu adalah jisim air yang diperlukan. Jadi M itu dia bahagi dengan 3, manakala sama dengan 480 bahagi dengan 5. Kenapa dia bahagi macam tu? Sebab yang depan ni adalah untuk tepung. Dan yang belakang ni adalah untuk air. Jadi dia tuliskan nisbah itu untuk bahagian yang sama dahululah. Iaitu tepung dengan tepung, air dengan air. Sebab nisbah itu dia bukan nilai yang sebenar. Dia adalah satu perbandingan saja. Di sini dia bagi satu nilai sebenar iaitu tepung tu 480 gram. Maka dia bahagi dengan jumlah bahagian untuk tepung iaitu 5. Jadi di sini apa yang kita nak carikan adalah M.
dan cara yang digunakan dalam buku teks tu adalah kaedah pendarapan silang. Jadi sekali lagi saya akan kongsi dengan semua macam mana kita gunakan Kalkulator Classwiz ni untuk menentukan atau menyemak jawapan. Jadi sekali lagi kita tekan kepada menu, lepas tu kita boleh tekan alpha, lepas tu cari bahagian C iaitu untuk X kuasa negatif 1 tu. Jadi anda akan pergi ke bahagian ni. Selepas tu untuk bahagian ni kalau anda perhatikan M tu di depan. Jadi apa yang kita nak pilihkan tu, kita punya M tu di depan tu jangan bimbang. M tu anggapkannya sebagai X. Dan disebabkan M tu di atas, kita akan gunakan nombor 1. Kita perlu terbalikkan keadaan tersebut di mana kita ambilkan 480 tu di depan per 5 sama dengan M per 3. Di mana M tu sebenarnya adalah kita punya X lah. Jadi tekan 480. Selepas tu tekan sama dengan, tekan 5. Lepas tu X adalah M kita lah. Lepas tu tekan 3. Jadi tekan sama dengan dan kita akan dapat 288 iaitu nilai M kita. Jadi kalkulator ni boleh membantu kita menyemak jawapan lah. Dan saya akan bekalkan anda satu lagi contoh. Jadi mari kita lihat contoh ketiga. Okey, contoh 14. Encik Tan melakukan ujian larian pada mesin treadmill. Dia berlari pada kadar yang sama. Dan keputusan ujian menunjukkan jantungnya berdenyut 420 kali dalam masa 4 minit. Cari bilangan denyutan jantung jika dia melakukan ujian tersebut selama 12 minit. Jadi apa yang dia buat dahulu adalah dia tuliskan kadar denyutan jantung tu iaitu 420 kali bahagi dengan 4 minit. Jadi selepas tu apa yang nak dicari oleh soalan tu sebenarnya adalah bilangan denyutan jantung jika dia melakukan ujian tersebut selama 12 minit. Jadi dia akan katakan bilangan denyutan jantung ialah X kali dalam masa 12 minit. Jadi di sini sekali lagi anda perlu tuliskan dalam bentuk kesamaan dahulu atau bentuk kadaran di mana anda tuliskan dalam bentuk pecahan. Jadi di sini kita ada 420 kali bahagi 4 sama dengan X per 12. Sekali lagi apa yang kita perlu buat, kita kena tekan menu, selepas tu tekan alpha C. Dan di sini kita lihat kita punya X di bahagian mana. X tu adalah sekali lagi di atas ni. Jadi kita akan gunakan 1. Selepas tu kita hanya tekan 420. Tekan sama dengan 4. Lepas tu akhir sekali adalah 12. Tekan sama dengan. Jadi kita akan dapat nilai kita adalah 1260. Memang sama seperti penyelesaian dalam buku teks. Jadi kalkulator ni boleh membantu kita untuk menyemak jawapan lah. Tapi dengan syarat anda mesti kena pandai untuk tuliskan kesamaan tersebut dahulu. Jadi di sini saya nak ingatkan semua, kalkulator ni sebenarnya untuk membantu kita menyemak jawapan lah. Kalaulah soalan ni keluar dalam bahagian audio, kita boleh gunakan kalkulator untuk tunjukkan terus dengan syarat kita telah pandai tuliskan kadaran tersebut. Kalaulah soalan ni muncul dalam bahagian subjektif, anda mesti tunjukkan langkahnya. Kerana kalau anda hanya tuliskan jawapan, kemungkinan besar anda tidak akan diberi markah. Begitu sahaja untuk perkongsian kali ini. Dan saya percaya mungkin ada antara anda yang berminat untuk membeli kalkulator ni. Jadi seterusnya saya akan berkongsi dengan anda macam mana anda boleh membelinya melalui khas official store di Shopee Malaysia. Dan saya akan berkongsi dengan anda satu kod diskaun khas daripada channel Cikgu Chong ni untuk anda jimat lagi. Jadi tanpa melengah masa, mari kita saksikan. Jadi Cikgu Chong sekarang akan demo kepada anda macam mana nak membelinya. Jadi Cikgu Chong sudah letakkan link dalam setiap video tutorial mengenai Kalkulator Classwiz ni. Jadi anda tekan mana-mana satu saja. Selepas tu anda tekan bahagian penerangannya dan anda akan nampak terdapat link item Kalkulator Classwiz ni. Jadi anda boleh tekan link tersebut dan pastikan telefon anda sudah memasang aplikasi Shopee Malaysia. Dan di sini anda boleh tekan add to cart dan dia akan link anda ke aplikasi Shopee Malaysia. Jadi kita akan pergi ke laman yang menunjukkan Casio Scientific Calculator FX570EX dan harga originalnya adalah 79 dan ini sellernya adalah Casio Official Store iaitu casio.os. Dan di sini kalau anda perhatikan terdapat satu tawaran iaitu free L-shaped folder. Jadi ini adalah satu tawaran khas yang ditawarkan oleh Casio Official Store. Selepas tu anda tekan add to cart dan di sini saya nak kongsi dengan semua macam mana kita nak masukkan satu kod diskaun khas daripada channel Cikgu Chong. Tu tekan tick dulu. Lepas tu anda masukkan di sini, tekan enter shop voucher code. Tekan Casio
huruf kecil CCW, iaitu singkatan nama saya lah. Lepas tu tekan apply dan anda akan dapat jimat lagi RM5. Jadi di sini anda punya harga tu menjadi 74 sahaja. Selepas anda masukkan semua kod tu, anda boleh buat pembelian lah. Jadi ini adalah satu cara yang saya rasa sangat berbaloi lah kalau kita nak membeli Kalkulator Classwiz ni. Jadi saya harap video ni dapat membantu semua kalau ada yang berminat nak membeli kalkulator ni. Jadi itu saja untuk video kali ini. Sekian, terima kasih. Kita jumpa lagi.